KPM Eh, ini motor siapa punya spare part yang ada sampai kat sini ni? Anda punya ke? Bukan? <tuh>. Assalamualaikum, salam sejahtera. Dan selamat yang road to success SPM 2020 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, hari ini hari... Jumaat 5 Mac 2021 dan kepada anda semua kita tahu kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP seperti sentiasa memakai pelitup muka, sentiasa cuci tangan dan menjaga jarak 1 meter. Baik hari ini subjek yang murid-murid akan belajar iaitu subjek man service motosikal kertas 1. Hui Seriuslah ah ada subjek ni? Ya, yeah, serius ya yeah, murid-murid. Ah mungkin anda semua nak tahu juga kan siapa tenaga pengajar yang akan mengajar anda semua pada petang ini. Hmm nak tahu? Ini dia. Adakah Valentino Rossi? Hmm. Ini dia cikgu yang akan mengajar anda semua bagi subjek servis motosikal bukan Valentino Rossi, bukan Casey Hayden, <laughs> tapi ini dia cikgu Bazan. Assalamualaikum ya. cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih mengajar. Ya, apa khabar cikgu? Alhamdulillah baik, sihat Wah, alhamdulillah. Saya saya tahu cikgu kalau pelajar-pelajar tanya kan nak mengenai apa servis motosikal nak yeah. upgrade motosikal tak boleh okay, kita, uh, ini, kita, service dulu, service. kita kena servis dulu Kita kena servis dulu Ini bukan nak pasang pipe potong ke apa Bukan, oh, bukan cikgu Bukan, eh. bukan, bukan. bukan ya murid-murid Okey cikgu mungkin ramai yang uh, yeah. apa, Macam tertanya-tanya lah Subjek menservis motosikal kertas satu Eh macam mana subjek ni Uh, belajar ataupun nanti waktu exam ni macam mana cikgu adakah akan ada motor depan diorang ke atau macam mana tu ha, kan mesti semua akan tertanya-tanya uh -huh. adakah ini pelajaran yang sebenar atau tak sebenar ya yeah. okey sebenarnya uh, Kementerian Pendidikan sudah menyediakan satu saluran uh, untuk pendidikan vocational uh -huh. di sekolah menengah harian okay. seantaranya kita akan belajar uh, teknologi automotif seperti uh -huh. menservis motosikal yang akan okay. kita bincang pada hari ini. Ah, tapi cikgu rasa subjek ini sebenarnya kalau budak-budak lelaki mungkin bagi orang agak senanglah kan. Yeah. Tapi ada ke macam pelajar-pelajar perempuan mengambil subjek ini juga? Sebenarnya tak ramai perempuanlah, tapi okay. tak mustahil Ah, penonton-penonton, murid-murid di rumah, uh -huh. kita ada juga uh, pelajar perempuan. Ah, uh -huh. tapi lebih uh, dominannya murid-murid lelaki, tapi tak salah sebenarnya. Uh -huh. Boleh. boleh, boleh juga. Perempuan pun boleh, lelaki pun boleh. Baik. Dan okay. cikgu mempunyai pengalaman sebanyak berapa lama tu cikgu? Ya, saya sudah 15 tahun. 15 dalam bidang tahun ini. Uh -huh. Ya, orang cakap kalau Cikgu yang mengajar uh, bab babak servis motosikal ni buat motor pun mesti boleh tahan juga. Insya-Allah. <laughs> Okey, okay. itu pandangan Cikgu Bazlan mengenai subjek ini. Kita juga nak lah, kan. Uh, pandangan mengenai calon-calon SPM mengenai subjek ini. Ada yang kata, "Alah, babak -bab servis motosikal ni saya boleh buat." Hmm, betul ke tak betul? betul <laughs> ini dia. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Hazran bin Zainal Fitri atau nama gelaran Pak Saya bekas pelajar MPW Meservis Motosikal SMK Mani Kuala Kerai tahun 2008. Banyak kemahiran yang telah saya pelajari semasa mengikuti MPW Meservis Motosikal dahulu. Alhamdulillah, saya kini berjaya mengusahakan sebuah bengkel meservis kereta di Kuala Kerai Kelantan. Pada kesempatan ini, saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada guru MPW menservis motosikal saya iaitu Cikgu Bazlam Boti atas tunjuk ajar selama ini. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Syaiful Amri bin Yunus, pelajar MPV Masa Bis di SMK Menikurai pada tahun 2010. Alhamdulillah dengan keputusan SPM yang baik saya dapat melanjutkan pelajaran saya ke peringkat diploma dalam bidang kejuruteraan mekanikal automotif. Alhamdulillah sekarang saya bekerja sebagai juruteknik kenderaan khas dan peralatan bantuan dalam Tentera Udara Diraja Malaysia. Ucapan terima kasih kepada cikgu saya iaitu cikgu Bazlan yang banyak memberi tunjuk ajar dalam bidang kemahiran kepada saya. Sekian terima kasih. Didik TV KPM. Itu dia. Memang terbaiklah calon-calon SPM memberikan pendapat mereka mengenai subjek ini. Yang paling saya suka di hujungnya mereka akan menyebut terima kasih Cikgu Bazlan. Okay. Terima kasih Cikgu Bazlan. Nampak tak budi Cikgu kepada mereka kan? Jasa Cikgu. Itu dia Cikgu. Baik so, sebelum iya? kita nak berhenti rehat lah Cikgu kan. Macam biasa okay. kita ada protokol kesihatan di sini. Okay. Di mana yang kita tahu kita belum menang lagi. Jadi kita kena sentiasa apa Cikgu antaranya? memakai sentiasa patuhlah pakai Pelitup muka ah bersihkan ha, dengan apa hand sanitizer. Ah ha, sebut pasal hand sanitizer ni cikgu saya nak yeah. bawa cikgu pergi yeah, ke yeah, kedai farmasi saya. saya boleh? Ada eh, sini. Ada, ah sini oh. cikgu. Dekat sini okay. mari cikgu. Ah okay. ha, kita nak menunjukkan kepada anda semua di di TV ni juga ah ha, kami ada melakukan segala protokol kesihatan. Jadi cikgu sila cuci tangan dengan hand sanitizer yeah. nak sikit ke banyak? Sederhana. Ah sederhana lima ah. pam. Ah, <laughs> ya Okey ya, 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 <laughs> boleh? Okey ah, boleh. Okey okay, kita lah. basuh tangan dengan hand sanitizer. Ya, yeah. yeah. Okey dan jangan lupa cikgu Kita yeah. pun kena jaga jarak juga 1 meter Oh tak boleh <laughs> lah cikgu Kena jugaklah cikgu yeah, Okey kita pun dah cuci tangan dengan bersih Alhamdulillah dan seperti biasa Kalau mungkin kita ada dekat tempat awam Kita kena pakai perituk muka Tapi macam kita di sini cikgu kan yeah. Untuk memberi keselesaan kepada cikgu Saya faham kadang-kadang pakai, pakai mask ni Macam lemah sikit lah yeah. kan Boleh tak nak tak mengajar kan Aa, Sebab tu kita boleh buka perituk muka ini tetapi, ha, jangan buka saja dan buang begitu saja. Tetapi kita kena simpannya di tempat yang bersih. Ha, salah satu contohnya, macam saya ada dekat sini. Ha, panggil apa ini? Ziplock. Eh? Ziplock. Zip lock, kan? Zip, lock. Zip, lock, ha, Zip lock. saya akan letakkan di sini. Ya, Nampak sangat benda ini baru, susah nak buka. Ha, kita <laughs> letak di dalam ini dan simpan di tempat yang inilah ha ya. bukan tempat basah ke apa okey saya letak di atas meja ya. ini okey okay. ah dalam poket pun boleh juga boleh, ya. ah boleh juga okay. tak ada masalah cikgu okey baik ah kami pun dah melakukan uh, apa segala SOP dan juga protokol ya. kesihatan cikgu ya, kita saya. nak berdiri rehat dulu okey selepas ini, kita nak tahu siapakah sekolah pilihan pada petang ini selepas ini dalam road to success SPM 2020 TV KPM. Ya biar masa lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya Akman Nazri dan cikgu yang akan mengajar anda semua bagi kertas menservis motosikal iaitu cikgu Bazlan. Cikgu! Ya saya! Saya macam nak tanyalah dekat cikgu, cikgu mengajar diorang ni servis motosikal ke atau pancaragam sebenarnya ni? Macam kelas muzik ya? Eh? Macam kelas muzik ah. pun ada juga cikgu. Okey sebenarnya saya ajar masih mengajar motosikal. Okay. Cuma di bengkel ni kadang-kadang kita ada stres juga lah. Tekanan-tekanan tertentu dengan panasnya, ah. dengan kotor minyaknya. Aha. So ada masanya saya bagi masa untuk murid untuk melegakan ke keadaan itulah. Ah, inilah orang cakap kan cikgu ni sebenarnya dia ada hidden talent. <laughs> <laughs> Okey baik sebelum kita mulakan kita punya kelas. Saya pasti ramai yang nanti-nantikan siapakah sekolah pilihan hari ini katanya ada tiga bos sekolah hmm cikgu jom kita tengok okay. siapakah mereka ini ha, assalamualaikum apa khabar selamat petang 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 cikgu salah Okey, Cikgu. Sila perkenalkan kepada murid-murid ataupun penonton-penonton di rumah siapakah pelajar-pelajar ini. Cikgu, katanya ada datang daripada tiga buah sekolah, kan? Ya, daripada Silakan. tiga buah sekolah. Ha -ha. Okey, yang pertama, sekolah yang pertama dari SMK Mani Urai, Kuala Kerai, Kelantan. Ha, yang mana satu itu? Nah, yang di atas tu, yang bernama Wan Hakimi. Wan Hakimi ha, dan juga? Dan juga Haiman Haris. Angkat tangan, Man. Nampak Cikgu, Man? Man? Nak cakap Kelantan, kau cakap ayat. biasa ni, Man. Ah. Man, okay. jangan lupa on mic, man. Mic, okay. main, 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 Ah, dapat. Ah, itu dari ah, okay. dari Kelantan ah, Cik Akmal. Oh, mungkin ah. dia macam nilah AI Flow 88. Yeah. Si ni. Dia macam cikgu dia juga lah. <laughs> Okey, okay. yang bawah ni siapa pula cikgu? Okay, itu di, kalau tadi di Pantai Timur, sekarang ya. kita ke utara. Ha. Ah, ha. ha. ada di utara pun ada, iaitu dari negeri Pulau Pinang. Ha, okay. Sekolah Menengah Kebangsaan Tunku Abdul Rahman, Pulau Pinang. So, kita Aha. ada daripada Pinang ialah Ah, uh, Fu Yong Kai. Fu Yong Kai. Ada Fu Yong Kai? Di situ. Okey, apa khabar Fu Yong Kai? Okey, baik. Ah, uh, tengok dia bagi gitu uh, ya. Ah, Fu Yong Kai seriusnya, takutlah uh, yeah. saya. Itulah. Tapi rakan dia nampak macam happy sikit. Ya. Yeah. Tu ah uh, saudara Ravi Shankar. Ya, yeah, cantik rambut dia, cikgu ya. Ravi, apa khabar Ravi? Okey. <laughs> uh. Ravi apa khabar? Baik. Baik Ravi ya. Jun, okay. yang Manda... di bawah ni siapa okay. pula? Sekarang ha. kita ke selatan tanah air, iaitu yeah. di negeri Melaka. Jadi ha. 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 So, kita ada rata lah seluruh negara semenanjung pada hari ini. Betul. Ha. So, sebelum kita pergi pada bunga, kita pergi kepada yang lelaki dulu iaitu ha. Ha. Azri Iqwan. Apa khabar Azri? Azri Iqwan. Okay. Azri? Azri? ada tu Azri ha ke. Okay. Ah, mungkin inilah kot dia ah, punya. Masalah, mungkin talian di sana. Talian dia. Ah. ah Okey. Napa yang okay. Azri dia kejung okay. kat situ? Dan ah. dan <laughs> yang terakhirnya pada hari ini dalam ramai-ramai kumbang ada satu kuntum bunga. Iya, siapakah bunga itu? Bunga Cikgu? itulah yang bernama Ailia. Ailia. Alia. Alia. Betul ke Alia? Okey. Tapi Cik Akmal ni bukan calang-calang Sekolahnya bernama Sekolah Menengah Kebangsaan Hang Kas. Turi <laughs> Melaka. Kenapa cik goyang kurang ragu tu? <laughs> ya yeah, sebab pahlawan ternama negara kita yeah. kan. Ya. Yeah. Okey, semua okey semua bersedia kan untuk kita belajar bagi subjek men servis motosikal ini. Ya. Yeah. Okey. Ah <laughs> uh, Wan Hakimi terima kasihlah awak <laughs> seorang je yang jawab saya punya soalan. Dia lain tu tak berjawab Okey, baik. saya pasti anda juga di rumah dah bersedia dan cikgu pun dah bersedia ya. Ya, insyaallah. Jadi tanpa membuang masa lagi, ayuh kita ke ini dia bagi subjek men servis motosikal kertas satu. Silakan cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Murid-murid yang in ada in dalam talian temen. enam orang dan cikgu yakin di seluruh murid-murid hmm. yang ada dalam talian hmm. sekarang ah, ah. okey Okay. baik dan yang mungkin sedang menonton siaran hmm. langsung sekarang ni pun ada bersama saya yeah. okey dan hari ini cikgu akan membincangkan tentang mata pelajaran mata pelajaran vocational mm -hmm. menservis motosikal Betul. seperti yang diterangkan oleh abang akmal kita Rossi. di awal tadi abang rosie eh? ya yeah, saya okey rosie <laughs> terima kasih Okay, kita akan pergi satu persatu dan pada hari ini kita akan membincangkan teknik-teknik menjawab untuk kamu mendapat markah yang baik menjawab. dalam peperiksaan sebab tak lama lagi kita akan hadapi peperiksaan dan dalam suasana pandemik COVID-19 sekarang ini cikgu pasti ada di kalangan kita yang tertinggal dari segi pembelajaran betul maka dengan program Didik TV KPM ini kita akan dapat mengimbangi masa yang diistilahkan sebagai oleh kementerian mm -hmm. dipanggil defisit pembelajaran. Baik. Ya, defisit pembelajaran so ini adalah antara program yang dapat mengimbangi defisit itu. Okey kita masuk cikgu. ke kertas kita pada hari ini ya. Saya sangat suka cikgu dengar <laughs> je motosikal ni mm, berdezuk uh, pergi. Ah yeah. ya, <laughs> tu tak pergi lagi tu. Oh belum pergi uh, lagi. Ini kita pergi bagi berdezuk sikit. <laughs> okey. Okey, ini dia. Ah okey, kita lihat sepintas lalu dahulu. Okey sekarang cerita kita pada hari ini, perbincangan hari ini adalah untuk teknik menjawab soalan SPM. SPM. Dan cikgu yakin kamu sekarang di tingkatan 5 uh -huh. dan sudah belajar ke semua aspek yang perlu diketahui. Mhm. Uh -huh. Kod kertas ini jangan kamu tertukar semasa peperiksaan, pastikan 7107/1. Mhm. Uh -huh. Masa menjawab ditetapkan oleh lembaga peperiksaan iaitu selama 2 jam 30 minit masa yang bagi kami amat mencukupi untuk murid-murid menjawab peperiksaan ini. Okey, kamu boleh lihat sekali pada gambar ni. Siapa tu? Nampak macam <laughs> ah, sama. Nampak macam sama dengan Cik Gu. Oh, hmm, tapi bukan. Sama lah. Ah, sama dengan Cik Gu. Okey. okay. okay. Baik. Ah, ini gambar Cik Gu dia sekolah Cik Gu mm -hmm. bersama murid Cik Gu yang juga ada sekarang ni di online tu Haiman tu. Mm -hmm. So sekarang kita melaksanakan salah satu modul petaksiran untuk sistem pacuan akhir okay. motosikal. Final drive system. Mm -hmm. dan pada hari ini, kita akan bincangkan lagi pelbagai sistem. Baik. Okay, sebenarnya, untuk pengetahuan murid-murid dan penonton sekalian, kita sekarang berada di kertas satu untuk mm -hmm. peperiksaan yang akan tak berapa lama lagi. Di kertas satu, peperiksaan yang bertulis. Tulis. Okay. Okay. Tapi jangan lupa sebab kita dalam aspek pendidikan vokasional dan teknikal ni uh -huh. kita tidak akan lari daripada modul yang buat kerja. Okey. Ah kena buat. Nama pun servis motosikal, uh -huh. takkanlah kita menulis saja. Oh yeah. Ah kita sudah mengalami semuanya dan sedar uh -huh. atau tidak sedar kamu murid-murid semua sudah merentasi, sudah melalui kertas 2 sepanjang masa kamu di tingkatan 4 hingga tingkatan 5 sebanyak 14 modul dan cikgu yakin kamu semua ah, telah kompeten modul-modul berkenaan. Sekarang kita kembali ke sini dan jangan lupa keistimewaan. Cik Akmal lah, keistimewaan ya. mata pelajaran vokasional ni murid-murid dianugerahkan dengan sijil MPV. MPV. Oh, sijil mata pelajaran vokasional yang akan datang bersama sijil peperiksaan Malaysia nanti. Hmm. Ini keistimewaan yang kementerian bagi untuk murid-murid ini. Okey. Apa yang telah kamu pelajari semasa daripada tingkatan 4 sampai tingkatan 5 mm -hmm. adalah beberapa aspek utamalah. Yang okay. pertama, kamu telah melalui pembelajaran untuk menguruskan bengkel. Menguruskan bengkel dalam konteks kita sekarang mm -hmm. ini ialah bengkel menservis motosikal. Seperti mm -hmm. yang kita lihat pada grafik ini, ada beberapa set enjin. Mm -hmm. Di bengkel sekolah lain pun cikgu pasti ada bengkel yang sama. Kemudian kita akan belajar aspek berkenaan menservis pelbagai sistem. Seperti yang kita kena ketahui lah sebab mm -hmm. kita pelajar motosikal. Pada sebuah motosikal ada berbagai sistem utama yang akan menggerakkan fungsi sebagai sebuah motosikal. Okay. Dan seterusnya, kamu sudah belajar pengurusan bengkel aspek keselamatan pun sudah dikuasai, mm -hmm. servis sistem sudah pandai, sudah menguasai dan kita masuk ke bidang keusahawanan. Ha, di sinilah segala urusan di bengkel ini akan diterjemahkan untuk kamu menjana pendapatan melalui keusahawanan. Kita akan oh. bincangkan sampai ini. Baik. Dan pada motosikal berkenaan, hmm. seperti yang cikgu cerita tadi, cikgu bagi tahu pada sebuah badan motosikal ia tidak berdiri sendiri banyak sistem yang menyokong motosikal ini. Antaranya ada sistem electrical. Lampu eh, cakap lampu, lampu brek kita brek kan dia menyala lampu. Betul. Kita nak naik siang atau malam buka lampu untuk keselamatan. Mm -hmm. Dan seterusnya, kita ada sistem roda. Yang berputar-berputar itu roda. Dan bila ada roda kita perlu bergerak dan berhenti. Ah, Okey. Yeah. Berhenti kerja dia kita bagi kepada brek roda tayar dan brek dalam satu kumpulanlah dalam modul kita ni. Ya. Kemudian kita ada sistem bahan api. Minyak. Ah, sistem uh -huh. minyak petrol tu. Hmm. Uh -huh. eh, sistem bahan api kalau murid-murid kenal semuanya mestilah karburetor. Itu penting karburetor. Okey. Sistem gantungan dan steering untuk memastikan motosikal bergerak dengan lembut. Hmm. Uh -huh. dengan selesa, dengan stabil. Kemudian, kita ada sistem pacuan akhir untuk memindahkan tenaga enjin ke roda hmm. guna pacuan akhir sistem enjin sistem penyejukan sistem hmm. pencucuh kelas hmm. dan peliceran dan pada hari ini cik akmal yep saya ada bawa beberapa spare part yang itulah ya yang di tadi cik akmal tengok tadi kan ha ha macam tersilap bilik tak ada ini memang bilik yang betul okay. ruang yang betul untuk bengkel kita bengkel yang betul bengkel yang betul ha di studio sekarang ini, kita ke uh, Tengok kita boleh sama-sama lihat Tapi cikgu kalau saya tengok Barang-barang yeah. kat atas meja tu Saya rasa itu kepunyaan Motor Ravi lah cikgu Ravi ya? Ha -ha. Ravi cuba awak check balik Awak punya motor Ada hilang apa-apa Ni tak spare part ni Ravi okey ya Awak punya barang ke? <laughs> ha, bukan kan? Ah, ganti motor awak <laughs> Dia <Yeah>. upgrade cikgu <laughs> Okey okay. Mungkin cikgu boleh Terangkan satu demi satu Apakah uh, Apa barang-barang tersebut Ya yeah. tu murid-murid dan penonton-penonton di rumah. Okay, kita ada beberapa komponen utama ya. Yeah. pada motosikal. Sebenarnya ada beratus-ratus. Lah. Betul. Kalau cikgu nak bawa terlalu banyak. Tak cukup satu jam, tak cukup. Cikgu. Okay, sekarang ni kita perkenalkan yang asas. Mm -hmm. Yang paling kamu suka tukar di kedai. Dan cikgu rasa apabila kamu belajar dalam servis motosikal ni, komponen-komponen mm -hmm. ini sudah menjadi perkara biasa. Yeah. Tak ada masalah. Okay, yang pertama, untuk menghidupkan motosikal, uh mm -hmm kita perlu menggunakan palam pencucuh. Mm -mm. Ini palam pencucuh ataupun spark plug. Mm -hmm. okay, kemudian kita ada, ini kalau saya ketuk bunyi ini, okay, ini adalah pelapik brek okay. untuk sistem brek. Dan kita ada, ini kalau kamu biasanya menservis mesti ini, mm. sprocket, sprocket. Ataupun gegancu ada yang belakang ada yang hadapan hadapan okey ini biasanya alat-alat yang selalu mengalami kehausan mm -hmm. ataupun kerosakan yang akibat daripada kita menggunakan motosikal lah okey okey yang Ter hujung tu apa cikgu yang besar ni ke bukan yang hujung sebelah besar tu Oh, itu remote cikgu. Ya, yes, <laughs> remote saya akan guna sekarang. Oh, <laughs> saya ingat barang <laughs> komponen juga. Okey, okay, silap cikgu. Okey, okey seterusnya apabila kamu sudah mengenali sistem, barulah kita bawa minda kamu kepada apa fungsi pada setiap sistem. Baik. Okey, kita akan pergi ke apa komponen-komponen utama mm -hmm. yang menggerakkan sistem dan apa peralatan untuk mengujinya, untuk menservis. Okey. Nah, seterusnya inilah yang akan fokus kepada cara menjawab perperiksaan. Okay dalam setiap sistem kamu perlu tahu kerja untuk merombak, mm -hmm. kerja untuk memeriksa, membersih, memasang, menguji dan melaras. Apabila kamu menguasai aspek-aspek ini, saya yakin kamu boleh menjawab soalan peperiksaan dengan baik nanti. Mm. Okay, seperti biasa, kertas soalan kita terdiri daripada jumlah soalannya 15. Nampak macam tak banyak. ...tetapi masa menjawab 2 jam 30 minit. Uh, lama yeah. cikgu eh. 2 jam 30 minit. Kalau kita naik kereta lama juga Cik Kemal. Sampai KL ke Ipoh Cikgu? Boleh sampai eh. Ha, uh, itulah masa yang diberi peluang untuk kamu menjawab. Ya. Yeah. Ada bahagian A, bahagian B, bahagian C dan semuanya ada pemberatan-pemberatan markah yang tertentu. Mhm. Mm melengahkan masa, Cikgu nak menerangkan kepada kamu sebenarnya dalam a uh, servis motosikal ni ia sudah merangkumi pelbagai aras penyoalan. Okey. Eh, kesuka kesukarannya bermula daripada aras rendah, hmm. aras sederhana dan ada aras tinggi. Dia hmm. bukan senang-senanglah juga Cik Akmal. Okey, ada cabarannya juga nanti. Uh -huh. Tapi kenapa tulisan rendah tu besar? Sebab soalan yang agak senang ada banyak sikit. Okey. Soalan yang sederhana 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 banyak, nanti soalan yang susah atau aras tinggi ada sedikit. Ini Baik. akan Amak menguji minda kamu semua murid-murid. Hmm. -murid. Mm Okey. Okey, ini cikgu masuk kepada contoh-contoh soalan dan cara menjawab untuk Baik. semua soalan. Okey, bahagian A soalan yang simple saja. Mm hmm. Contoh yang pertama berkenaan aspek keselamatan yang merangkumi sistem uh, pencanaian. Mm hmm. Ini adalah stimulus ya eh. pada bahagian depan ini, stimulus ataupun preamble, perangsangan untuk menjawab soalan. Mm -hmm. Okey, kamu mesti memilih sama ada langkah yang betul atau langkah yang salah melibatkan sistem ini. Yang pertama, memakai Google semasa mencanai. Aiman. Aiman boleh? Aiman. Aiman. Aiman, ada, Aiman. yang duduk satu rumah dengan Wan Hakimi. Ha. ha, dia ingat yeah. kita tahu dia pandang sebelah uh. sebelah, dia cakap satu sebelah sebelah. Dia ingat kita nampak hey, tu. Yeah, yeah. Silakan Aiman. Man, jawapan yang pertama ni betul atau salah Man? Memakai Google ni. Eh? Betul. Betul. Kita lihat. Ya, betul Cik Akmar. Okey. Bijak ni, murid ni. Ha ah. Uh -uh. Hakimi. Ha ah. Uh -uh. Hakimi. Ha. Uh -huh. Boleh tak masa guna mesin pencanai ni kita guna dua belah tangan ni. Memegang logam hmm. dengan dua tangan atau satu tangan yang paling baik? Satu tangan. Satu tangan. Ini satu nak tangan kena ke? ni kalau sudah. kalau kat sekolah <laughs> ni kena pulas telinga ni. Oh. Uh. Ha, cuba tanya Aiman yang sebelah kawan awak Hakimi. Ha. Kan korang sebelah-sebelah? Kalau guna mesin ni, logam tu pegang berapa tangan? Ha. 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 Okey, ha. itu. Confuse lah tu. Ha. Okey, sebenarnya yang terbaik Cik Akmal mesti ha. pegang menggunakan kedua-dua tangan lah. Takut oh. terlepas. Kita punya logam yang kita nak canai tu. Okey. Ha, Okey. Mm -hmm. Dan ini pun penyataan yang salah menggunakan uh, kedua-duanya serentak pun salah. Baik. Okey, menggunakan bahagian tepi ni pun salah, tak boleh. Mm -hmm. Okey dan kita mesti bersihkan ini betul dan kerja di tempat yang terang. Okey ini akan okay. memberi kamu lima markah penuh. Oh. Ha, lima markah senang tapi mesti berhati-hati. Okey. Seterusnya ini bentuk soalan amalan keselamatan jawapannya terbuka guna ayat ataupun perkataan kamu sendiri. Mm -hmm. Okey ini contoh servis radiator. Oh radiator. Ha, radiator sistem penyejuk mm -mm. radiator. Ha, apakah amalan keselamatan? Yang pertama mesti memakai Google Google pelindung mata macam tadi lah di awal rancangan, untuk mm. kita pakai sanitizer itu untuk melindungi diri kita. Ya. Yeah. Yeah. Seperti juga di bengkel, mm -hmm. Kita mesti ada langkah-langkah keselamatan. Yang okay. kedua mesti pakai kasut di bengkel mesti wajib. Kalau Ini tidak penting saya... cikgu. Ini penting mm -hmm. sebab kaki kita ni mudah terdedah kepada benda-benda tajam lah di bengkel ni. Dan seterusnya mesti pakai glove sarung mm. tangan untuk melakukan kerja. Seterusnya tempat yang terang mesti menggunakan uh, tempat yang terang. Macam sekarang ni kita berada di tempat yang terang. Mm -hmm. akan menambahkan lagi ciri-ciri keselamatan. Baik. Dan seterusnya di tempat yang ada ventilasi ataupun aliran udara. Okey. Jawab semua ni betul murid-murid. Mhm. -murid. Mm 5 markah menanti kamu. Full. Ooh. Full mark. Okay. Seterusnya ini masih di bahagian A, cuma bentuknya berbeza. Menguji, mengukur dan memeriksa enjin satu silinder dua lejang. Yang paling penting dalam aspek soalan ini kamu perhatikan dulu. Okey, apa sistem yang terlibat? Okey, keyword di sini ataupun kata kuncinya ialah enjin dua lejang. Okey, dua lejang. Hmm. Okey, apabila enjin dua lejang, dia ada banyak beza dengan enjin empat lejang. Betul. Maka, kadang-kadang ruang jawapan ini cuba memerangkap kita mm -hmm. dengan jawapan yang hampir betul tapi tak betul. Okey. Okay, kita tengok satu persatu mengukur pegas injak kita tak pilih yang kedua mengukur gerak bebas ini cikgu tunjukkan jawapan yang betul terus ha? okey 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 ada lima jawapan yang betul ini kita pilih ya ha? murid-murid jangan kamu jangan hanya tanda di sini kita kena ambil jawapan ini dan salin ke ruang jawapan yang disediakan okey okey kenapa cikgu highlight yang tadi dua lejang ni mm -hmm. ha, sebab ada perangkap di sini okey perangkap dari segi ni pegas injak tidak ada dalam enjin dua lejang. Dia ada pada empat lejang. Dan seterusnya, perangkap yang kedua ada di sini. Okay. Gelang minyak pada piston tidak terdapat pada enjin dua lejang. Dia too hanya stroke ada, kan? Ya, two stroke tak dia tak ada piston ring yang banyak. Betul. Okey. Dan nah, kamu salin saja jawapan tadi. Salin uh -huh. yang kamu pilih betul tadi, salin tulis semula dan 5 markah menanti kamu. Okey. Okey, Boleh dapat, murid murid-murid yang di rumah juga ada semua semua faham? Fu Yongkai, okey. Fu Okey, okey. Ah, ah. Okay. Faham, faham. Okey, okey. Okey sekali cukup. Jangan sampai banyak kali. Sendiri, <laughs> sendiri. Alright, okey. Cikgu okay. teruskan ya. Okay. Ha? Silakan Cikgu. Seterusnya pada bahagian A, ada juga bentuk soalan yang macam ni. Ia juga berbentuk pilih. Pilih mm -hmm. yang mana betul. Cuma mesti mm -hmm. mewakilkan dengan huruf-huruf yang Ha, diwakilkan dengan pernyataan inilah. Yang pertama, Okay, sistem ni ialah sistem pencucuhan. Ha yang cikgu cerita sistem pencucuhan dia pun banyak komponen. Mhm. Mm okay, sekarang kita akan pilih jawapan yang betul. Contohnya B, menguji rintangan gegelung. Gegelung. Okay. Yang kedua, C, menguji mm -hmm. rintangan gegelung sekunder. Yeah. Yang ketiga, pada D, mm -hmm. memeriksa palang pencucuh. Yang cikgu mm -hmm. tunjuk tadi tu, palang pencucuh kena periksa secara visual. Ya, menguji ya. api pada pada pencucuh. Uh -uh. Ha kalau tak ada api maknanya tak berfungsi lah yeah. pencucuh tu. Betul. Dan seterusnya menguji keterusan. Keterusan ni bahasa Melayu kalau in English we call it the continuity of the cable. Mhm. Uh -huh. okay. okay, satu lagi. Bentuk soalan pada bahagian A. Ini apa ni murid-murid? Ni, Ravi boleh beritahu cikgu ni? Apa ni Ravi? macam oh. itu Ravi famous cikgu eh ha, petang cik, ni saya oh. suka lah tengok Ravi sebab dia mesti senyum. dia punya followers okay. Instagram dia naik banyak. Yeah, ya mesti naik yang <laughs> ni Ravi. Ah ha, tengok <laughs> dia malu-malu Ravi. Silakan. Ha uh ha. -huh. Ha Ravi apa tu? Pada sistem pelinciran Ravi yang kamu buka dengan cikgu tu. Hmm. Ah. Oh muka. oh apa Ravi pagi. Okay. <laughs> ya yeah, dia dia tak dapat bahasa ha. Melayu dia tak boleh cakap ni. Dia biasa guna bahasa Inggeris ni. Okey. Kalau dalam bahasa Inggeris apa Ravi? Ha. Pam kan? Uh, <laughs> uh. <laughs> ah, yeah. Ha okay, Oil pam. Ha, ah, oil pam. oil pam. Ni advance ni. Eh. Bahasa Melayu dia tak boleh cerita. Oil pam bahasa Inggeris kalau Haa, bahasa, bahasa Melayu. Ya, pump pam pelinci, pam minyak pelinci je. Oh, Okey. So tak apa Ravi, terima kasih. Very good answer. Oil pam eh, minyak <laughs> pelinci. Pam minyak pelinci. Okey. Okay. <laughs> Ini pun sama, kita pilih pernyataan yang betul dan uh -huh. tulis pada ruang yang disediakan. Okay. Ini bentuk soalan. Lah. Bentuk uh -huh. soalan pada bahagian A. Dan Ini dapatlah 5 markah. 5 markah. Okay. Tak susah eh? Cik tak susah, senang cikgu. Senang ya. Nampak betul cikgu. Macam senang nampak. Nampak macam senang. Itulah cikgu sebut pasal oil pump tadi kan. Ha, yeah. ah, si Ravi nak tengok balik motor dia. Eh, ada tak motor saya ni oil pump macam ah. tak ada je. Ah sambil-sambil Ravi nak pergi tengok motor dia yeah. ada ke tak oil pump tu? Okay. Kita nak berhenti rehat dulu anda semua jangan ke mana selepas ini dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM DD TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Dr. Sukses SPM 2020 bersama dengan saya. Baik, saya baru dapat update terkini. Nampaknya Ravi, motor yang ada oil pump itu. Cikgu, jom ada. kita sama balik kelas kita. Okay, kita Silakan. teruskan murid-murid. Masih lagi di bahagian A. Cuma ini soalan yang kritikal. Aa, menyusun langkah kerja. Okey. Ha, pilih dan susun mengikut urutan yang betul. Mm -hmm. okay, kamu baca soalan. Kemudian pilih. Daripada pilihan-pilihan yang diberi. Mm -hmm. Susun A, B, C, D dan, dan E ini. Susun e. mengikut yang betul. Alright. Okey, contohnya soalan ini ala pertama jawapan pertama ialah membuka mm -hmm. penutup kemudian menanggalkan karet karet tu dia punya CVT punya sistemlah. Mm hmm. Yang ketiga menanggalkan karet sekunder, mm -hmm. menukar tali sawat dan akhirnya kamu memasang. Cuma jawapan ni pindahkan kepada ruang jawapan. Yeah. Jangan biarkan di situ. Nah, di sinilah baru kamu dikira menjawab soalan. Mm hmm. Okey salin saja semula susunan yang kamu pilih. Okey. Okay, untuk bahagian A. Sekarang kita ke Bahagian B B Bahagian ha. B ni Aras kesukarannya Agak sederhana sikit lah Ni bahagian favourite Alia ni dia favourite. Alia ha. suka ni Alia suka, ha. Ha. suka bahagian B ha. ni Perempuan dia suka Mengira-ngira ya. ha. Dia berkira-berkira Dia bukan berkira Dia hmm. mengira <laughs> Okey soalan ni Biasa keluar Dan kamu mesti mendapat Markah untuk soalan ni Jangan sia-siakan peluang Oh, Okey Ini okay, disenaraikan Harga untuk Komponen pada sistem Yang tertentu hmm. Dan akan disoal nanti Berapa kos yang Terlibat hmm. Contohnya ini Untuk sistem gantungan hadapan okay. terdiri daripada beberapa komponen mm -hmm. minyak o-ring uh, apa sesendal spring mm -hmm. fork dan penghadang habuk kamu baca satu-satu dan pastikan harganya berapa dan kita akan pindahkan kepada jawapan. Mm -hmm. Yang pertama dia tanya kita berapa kos alat ganti. Yang kedua dia tanyanya kos upah. Tapi kamu kena ingat apabila dia tanya macam ni dia sudah diberi kos upah ada ...kos overhead pun sudah diberi dalam soalan... ...jangan reka yang sendiri punya. Mesti guna yang soalan punya ni. Kos operasi yang kita akan cari. Lepas ni hmm. cikgu tunjukkan langkah pengiraan satu per satu. Baik. Seterusnya, apabila anda bercadang nak mengambil untung... Hmm. ...nak untung kerja, nak untung sebab kita dalam keusahawanan... Hmm. ...nak mencipta keuntungan untuk kelangsungan hidup kita. Betul. Kalau aspek motosikal ni, kamu merservi untuk mendapatkan untung. Okey, berapa persen... 10% ini ataupun 10% keuntungan sudah ditetapkan dalam soalan. Nanti kita tengok macam mana cikgu menjawab. Okay. Menunjukkan kamu langkah-langkahnya. Dan nyatakan yang sini nyatakan dua langkah penjagaan untuk sistem yang berkenaan. Mm -hmm. Okey untuk kos alat ganti kamu mesti menyenaraikan semua komponen yang terlibat daripada jadual yang tadi. Okey. Bawa ke sini saja minyak fork tambah o-ring baga, tambah spring fork dan tambah pengada habuk kamu gantikan nilai-nilainya yang bergantung kepada nilah harga uh -huh. dia ni. Ni pun jangan reka sendiri ya Cik Akmal. Oh. Okay. Ha mudik-mudik kena guna saja yang diberi dalam soalan. Baik. Yang pentingnya ialah operasi ni, penambahan ni. Dan kamu akan mendapat jawapan yang ringkaslah di sini. Seterusnya, untuk kos operasi, ini formula yang kamu mesti perhatikan. Kos alat ganti tambah kos upah dan tambah kos, kos overhead. Overhead. Okey. Yang ni pun jangan reka sendiri, ambil daripada soalan. Soalan. Okey, yang ni kamu dapat daripada ni. Okay. Macam matematik ya, cak Kemal. Betul. Tapi mesti biomatematiklah. Iya. Yeah. <laughs> Okey, tak apa inilah yeah. bentuk soalan yang biasa ditanya. Mm. Okey, kamu gantikan saja nilai, tambah-tambah-tambah. Tambah-tambah pastikan operasi yang betul, tekan kalkulator dengan betul. Dapat jawapannya RM73. Ah, okay. Di sini kena berhati-hati sikitlah. Iya. Yeah. Ah, kos operasi harga yang pelanggan nak bayar mestilah harga operasi tambah dengan hmm. keuntungan. Ha, baru kita tetapkan harga dia. Okey kos operasi formula dia begini tambah jumlah keuntungan iaitu peratus untung darab dengan kos operasi kita akan dapat berapa figurnya. Hmm. Pindahkan ke situ dan akhirnya tambah juga dapat jawapan yang betul. Pastikan murid-murid cikgu berpesan kepada kamu semua ingatan mesra mesti menulis ah rm rm sebab mm -hmm. kita berbicara tentang harga tentang mm -hmm. kos kalau kamu tak tulis mungkin 80.3 itu adalah mm hmm mungkin 80.3 cm mm hmm mungkin 80.3 km mm hmm ha, tapi kita jawab dengan harga ha, okey okay. yeah. baik ringgit okey ini soalan macam bonus soalan macam nak bagi markah yang percuma yang agak mudah aha uh -huh. ha dua langkah penjagaan untuk sistem yang kita ceritakan tadi. Oh, ah, okey, baik. Macam mana kamu nak uh, maintain sistem uh -huh. gantungan supaya dapat tahan lama? Ah. Supaya tak perlu nak repair-repair sangat. Ah, inilah dua langkah penjagaan. Inilah masih cikgu tanya kepada murid-murid kita. Boleh tanya? Ya, mereka nampak bersenang lenang oh, di situ. Ya. ya. Cik ya. Cikgu seorang yang cakap eh. Haah. Uh -huh. okay, siapa siari? siapa nak jawab, boleh siapa angkat tangan. Jaga, eh? boleh tak angkat tangan siapa nak jawab? Aiman nak jawab ke? Macam mana tu? Ha, ataupun kita boleh tanya Azri... Atau Alia... Ataupun Fuyong Kai. Ha. Alia boleh Alia. Alia boleh Alia. Okey. Kita tanya Alia. Silakan. Alia cadangkan kepada cikgu... Langkah penjagaan... Untuk sistem ni. Ha, sistem... Uh, gantungan. Absorber tu, Awak punya absorber motor tu. Mm -hmm. Kalau nak bagi dia tahan lama... Apa awak nak buat? Alia. Dia cakap tapi... Alia, uh, tak dengar Alia? Dia pu, awak punya. Penjaga ikut... Okey, lagi sekali apa dia? Lagi sekali ulang. Menyenggara ikut jadual berkala. Menyenggara mengikut ikut... jadual. Ya. Terima kasih Alia. Satu jawapan yang betul-betul kena. Hmm. Kita lihat jawapan dia. Mhm. Menyenggara mengikut jadual berkala. Berkala. Okey. Ah, ha, berkala ni bukan berwarna Ha, berkala, bertempuh, mm -mm. bersela masa. Ataupun on time. On time. Ya, yeah. yeah. on time. It Mengikut. Okey. Ha. Siapa yang keluarkan jadual ini? Kita, tanya. Ha, siapa? Sorang. Kita tanya Azri. Siapa ha. yang buat jadual Kai? berkala? Siapa yang keluarkan? Dapat dari mana? Fu Yong Kai? Ha, Fu Yong Kai mungkin boleh uh, jawab soalan daripada cikgu. Fu Yong Kai. Fu Yong Kai. Ya, ha. ada. Um, Ha. Dapat dari kedai kot Ah, ha. dapat dari kedai eh? ha. ya. Fuyongkai. Terima kasih Fu Yong kai? Betul jawapan dia? Betul. Mana dia tahu? <laughs> mungkin dia kerja, mungkin dia ada aa, bengkel, okay workshop uh, ke, motor. Okey, betul. Aa. Dapat dari kedai. Tapi mm. yang lebih tepat, Aha. Aa, jadual ini kita dapat daripada aa, pembekal motosikal lah, daripada oh. kilang. Okey. Okey, kilang keluarkan motor dia akan sekali dengan manual dia. Aa. Aa, bila kita nak tukar minyak, bila kita nak tukar spark plug, itu aa. dinyatakan oleh pengilang lah. Okay. Kalau kata motosikal jenama X jenama hmm. X lah keluarkan. Jenama Y, jenama H. Iya, jenama H, uh -uh. M. So, mereka akan keluarkan jadualnya. Iya, yeah. okay. tapi mereka tidak boleh menjawab dengan macam itulah. Uh, kedai kot tak boleh lah uh, kan? Tak boleh, mesti confident. Okay. Uh, daripada kedai yang mengedarkan motosikal. Itu Baik. <laughs> Okey. Okey, langkah penjagaan kedua, Cik Akmal. Uh -huh. Menggunakan spare part ataupun alat ganti yang tulen. tulen. Ini mesti. Apa-apa hmm. sistem pun mesti menggunakan alat ganti original. Ya. Yeah. Tulen. Dan cikgu ada beberapa jawapan tambahan lah, hmm? menggunakan alat ganti mengikut oh. spek spesifikasi. Kadang-kadang okay. mm -hmm. nak dapat original agak susah mm. kita cari yang spek dia sama dengan ah. original. Okey. Okey. Dan seterusnya sistem gantungan, sistem suspension jangan bawa be beban lebih lah. Ah. Ha, pada lah. Contohnya kamu boncing motosikal aa, berdua lah, mm -hmm. jangan sampai tiga empat orang. Mm. Tapi, Itu boleh merosakkan. Boleh merosakkan sistem. Jangan overload lebih beban. Okey. Okey, seterusnya. Okey, ini kamu dapat berapa markah ni? Ha, 10 markah. Oh. Ha. Sebab pada bahagian B dan bahagian C, satu soalan dapat 10 markah. Mm -hmm. Dan seterusnya, ini menarik. Ha, inilah yang akan ha, sedikit menguji minda kita semua. Okey. Satu situasi yang baru. Okey, menggunakan pengalaman yang kamu sudah belajar di bengkel. Ini jenis soalan bahagian B juga untuk mengesan kerosakan. Enjin motosikal satu silinder dua lejang, ini cerita dia, satu silinder dua lejang. Okay. okay. Tidak dapat dihidupkan setelah kita crank, kita start, start, start mm -hmm. tak hidup. Tak tak hidup. Kita check. Kita periksa didapati compression dia kurang. Ha, ini penting. budak-budak motor selalu cakap compression kurang, compression kurang. Hmm. Memang compression ataupun mampatan enjin yang kurang ni memberi kesan yang amat Ah buruklah komponen motosikal. Okey. Okey, berdasarkan situasi ini, nyatakan apa komponen yang mungkin rosak. Mm -hmm. Sebab itulah di awal tadi cikgu bagi tahu, kita mesti tahu sistem dan komponen dia. Apa komponen dia? Di situlah kita akan menjawab soalan ni. Mm hmm. Okey. Kemudian, huraikan langkah kerja untuk mengesan apa yang rosak. Tadi kena tahu komponen apa yang rosak. Kemudian nak mengesan dia macam mana? Macam mm -hmm. mana kita nak pergi ke sistem tu? Komponen tu. Cikgu ada beberapa cara dengan jawapan yang menyelamatkan kamu untuk soalan ni. Okey. Ah, ha. tapi ingat jangan pergi sistem lain, sistem yang berkenaan lah. Ini enjin, enjin dua lejang. Ha uh, ah. Uh. Okey, yang pertama, kepala silinder ataupun selinder head. Okey. Motosikal ada selinder head. Yang kedua, mungkin rosak pada blok. Hmm. Blok silinder pun mungkin rosak. Yang ketiga, piston ataupun ombo. Piston. Hmm. Itu kritikal. Dia kalau rosak di situ compression akan berkurang. Overhaul. Ha ini overhaul lah cerita dia. Standby 3000 ha, lah ha, depan bukit. Standby market. lah. Banyaklah kena stand baru. Cik Akmal <laughs> dia tahu ni Messi suka motosikal agak Cik Akmal. <laughs> ya, yeah, tapi motor saya saya dah bagi dah dekat Ravi. <laughs> <laughs> ha, Ravi juga. Tapi itulah dia hilangkan oil pump tu kan agak ha. sedih <laughs> sikitlah kat situ. Tak apalah. <laughs> Okey. Okay. Ada lagi jawapan tambahannya mungkin uh, piston ring dan mesti gasket. Mm -hmm. Seterusnya, langkah untuk mengesan kerosakan. kerosakan. Ha, macam mana kita nak mengesannya? Uh -huh. Yang pertama kita mesti membuka kepala silinder. Ini nak kita nak overhaul lah, top overhaul ni uh -huh. motosikal ni. Kita menanggalkan blok. Menanggalkan pepasangan. Ah uh -huh. dipanggil pepasangan. Sebab kita tak boleh tiba-tiba keluarkan piston. Dia akan keluar bersama. Ah dengan piston ring. Uh, yeah. Ya. Okay, kemudian kita memeriksa hmm. keadaan fizikal dia. Cek dengan mata sendiri lah tengok ada retak ke, ada pecah ke, tembus ke piston. Hmm. Bila kamu menjawab memeriksa secara visual itu satu jawapan yang betul. Macam saya pernah tengok motor Afiq Syazwan, cikgu. Ya. Hai, tak tahulah. Piston, tak ada tayar, tak ada tak tahu cari bawa motor cikgu. Piston tak ada. <laughs> Habis <laughs> tak tahu motor apa dia pakai, elektrik kot. Lain macam tu. Lain dia. macam motorfik ha. Syazwan. Hmm. Okey, seterusnya cikgu. Okey, seterusnya. Ha, ini menggunakan mikrometer untuk kita ukur. Ah, ha, Kita ukur dimensi dia menggunakan alat yang betul lah. Okey. Kemudian memeriksa ha, blok secara penglihatan juga. Tengok mm -hmm. ada pecah ataupun tak pecah ke dan strut uh, mengukur diameter dalam. Ini pun alat special lah, special mm. tool. Tolok okay. teleskopik. Ah, dak periksa dalam tu. Dia punya diameter dari dalam. Mm -mm. Ha nah, ini alat dia. Okey, memeriksa gelang omboh ataupun piston ring. Okey. Okay, secara visual. Dan jawapan ini semua betul memberikan kamu 10 markah. Okey, okay, 10 markah. Seterusnya ke bahagian terakhir cik Akmal C. kita sudah sampai ke bahagian C. Bahagian C. Okey. Pada bahagian C berbentuk keusahawanan, oh. kreativiti mm -mm. ataupun mungkin penyelesaian masalah-masalah yang baru. Mm -mm. masalah yang tak dijangka, tiba-tiba ada masalah nak kena settle. itulah yang ditanya pada bahagian C. Sebab mm. itulah motosikal juga melibatkan kemahiran berfikir aras tinggi. Tinggi so jangan memandang sepi lah untuk mata pelajaran vocational macam ni. Ya, yeah. dia ada elemen kebat mengikut dasar pendidikan negara sekarang ni. Mhm. Mm Okey, kita lihat di sini. Anda merancang untuk bisnes memulakan satu perniagaan. Masa mm -hmm. view motosikal nak buka bengkel. Nang kamu diberi uh, ruang ataupun peta ni di mana ada dua lokasi untuk buka kedai. Yang pertama di lokasi A ataupun lokasi B. B. Okey. Dia akan tanya kita, tak akan tanya kamu, lot kedai mana yang kamu akan pilih? Ha, kamu nak A ke, nak B? Okey? seterusnya kita akan diminta penerangan ataupun justifikasi kepada pilihan jawapan itu. Ha, kalau kita pilih A, kenapa A? Kalau B, kenapa kalau B? Kalau kita pilih B, kenapa B? Okey. Sebenarnya di sini adalah elemen kemahiran berfikir aras tinggi. Di mana di sini murid akan diuji mindanya mm -hmm. untuk menggunakan kemahiran Ha, membeza, menganalisis, membandingkan. Okey, di sini kamu akan diuji dengan aspek yang beginilah. lah. Mm hmm. Okay, seterusnya pada soalan C, soalan meminta kita menyatakan tiga agensi yang boleh memberi bantuan, bantuan kewangan kewangan kepada kita sebab kita nak meniaga. Mm hmm. Ha, kalau kita perlukan skala besar kena minta bantuan kewanganlah. Baik. Okey. Cikgu tunjukkan cara menjawab. Sekiranya kamu pilih A, mm hmm tapi mesti ada justifikasi. Okey, dalam uh, situasi pertama kita pilih jawapan A. Okey, sekiranya calon-calon memilih jawapan itu, saya pilih A lah cikgu. Saya nak buat kat sini lah kedai. Okey, kenapa A? Ha, itulah soalan dia. Ha, so pada A apa yang berdekatan dengan A? Cikgu warnakan dengan biru, tengok eh. Okey, kalau pilih A, ha, biru ni adalah pertimbangan-pertimbangan yang akan kamu ceritakan. Hmm. Okey, kenapa A? Okey. Tengok sini. Okey, lot kedai A kita pilih sebab dia tiga. Yang pertama, kedai A tadi berdekatan dengan sekolah. Ha, apabila bila hmm. berdekatan dengan sekolah, bila jawapan kamu begini, kini mesti diterangkan dengan penyokong dia. Okey. Ha, jangan terus tiba-tiba ha, sebab dekat sekolah. Sebab dekat pasar. Ha, kita dia tak mesti, boleh jawab macam tu tak eh. Boleh. Kita okay. kena tambah sebab ini aras tinggi. Okey, sekiranya jawab berdekatan dengan sekolah, apa sebab dia? Ha, maka lebih mudah untuk mendapatkan pelanggan di kalangan warga warga sekolah, mungkin di kalangan rakan-rakan kamu, di kalangan guru, pekerja-pekerja staf di sekolah, itu pelanggan yang akan datang. Okey, kemudian sebab kedai A terletak dekat dengan simpang. Hmm. dekat simpang 3. Okey, maka kedai akan mudah dilihat. Ya. Senanglah untuk pelanggan pergi ke kedai kita. Yang seterusnya, berdekatan dengan rumah-rumah kedai dia tak adalah seorang-seorang ke kedai di situ. Betul. okey, kemudian pelanggan boleh mendapatkan keperluan lain semasa motor mereka mereka diservis. Ha itu justifikasi sekiranya A. Tapi kalau kamu pilih B. Hmm. Ada juga C Akmal. Sebab oh, dia. Okey. Ha yang tadi kata A, saya kata B. Hmm. Okay, kenapa B? Ha, tengok ha pada highlight warna kuning ni. Ha inilah yang berdekatan dengan B. Okay, cara menjawab dia sekiranya lok kedai B yang dipilih nyatakan sebab-sebab yang berkenaan, okay, sebab dia berdekatan dengan bank, okay, mudah pelanggan nak ambil duit, wang, okay, sebab dia berdekatan dengan alat ganti kedai alat ganti senang dapat spare part. dan seterusnya berdekatan dengan kawasan, kawasan perumahan. perumahan. So agensi yang akan membantu kamu nanti untuk keuangan pastikan daripada institusi perbankan. Okey. Oh, jangan cakap pinjam daripada ayah. Daripada kawan pun tak boleh? Kawan tak boleh sebab kawan kita bukan agensi. Itu kawan oh. kita. Kau saya nak pinjam duit kat Aiman dengan Hakimi tapi, tak dia? Ya. <laughs> walaupun Hakimi bingkir. ada duit banyak pun boleh pinjam tapi dia tak namakan agensi. Okey. So dalam konteks kita menjawab ini pastikan inilah jawapan dia. Uh -huh. Ha. Institusi perbankan, agensi kerajaan, koperasi ke ataupun persatuan-persatuan NGO, NGO yang ada financial punya lah. Okey. Okey, contohnya jawapannya Maybank ridha hmm. dan amanah ikhtiar, ikhtiar Malaysia. Malaysia. Okey, murid-murid, sampai situlah. bahagian C ini. kamu dapat 10 markah sekiranya menjawab semuanya dengan betul. Cikgu, kalau mereka menulis semua jenis-jenis ya. bank, contohlah Maybank lah, CIMB semua-semua tu, boleh ke cikgu? Oh, semuanya bank. Semua bank. Itu boleh bergantung boleh? nanti kepada uh, panel pemeriksa kertas. Lah. Ah, uh, di pihak lembaga perbezaan, dia ada panel pemeriksa dan mereka akan menilai. Tapi okay. bagi cikgu, cikgu pendapat, kamu cuba pelbagaikan. Okay. Ha, kalau kata bank, jangan bank saja. Ha, mm -hmm. Mungkin institusi bank. Yang kedua, mm -hmm. jangan, jangan, jawab bank lagi. Jawab benda lain. Okay. Itu untuk, keselamatan selam, eh? lah, untuk keselamatan. okay. Ha. Baik. Okay, seterusnya, cikgu. Seterusnya. Ha, ah, ha, seterusnya dah. Terima kasih dah. Slide perbincangan <laughs> di situ. Cikgu sahaja. nak lagi, cikgu. Nak lagi, nak lagi. Kita ada lagi ada lagi 2 jam cikgu. Silakan. 2 jam ya Allah. Saya kalau ikutkan itulah saya kena cepat sikitlah sebab nak padatkan seboleh mungkinlah. Okey, ah, cikgu itu, sebelum murid, murid. kita mengakhiri kita punya sesi kita pada petang inilah kan. Mungkin kita nak tanya pelajar-pelajar kita, ada apa-apa soalan yang ingin menanyakan kepada cikgu Bazlan? Kalau ada boleh angkat tangan dan onkan mikrofon anda. Ada? Murid-murid, yeah, nampak semua muka yakin eh. Semua dah bersedia nampaknya nak apa-apa. ada soalan? Alia maupun Aziz dan juga Ravi dan juga ha, ni kawan yang duduk sebelah sebelah ni Haiman dan juga Hakimi ada okay, semua senyum, ada semua senyum eh cak Akmal. Dan semua senyum kan Cik Ah, silakan bagus. Azri. Ha ah. ya, silakan. Uh, bagi bahagian A. Okey. Boleh ke dalam satu langkah tu uh, letak dalam macam uh, uh, dua cara tu dalam satu langkah? bahagian A. Bahagian A dua cara untuk oh, satu A. langkah. Okey, bahagian A dua cara ha, langkah satu langkah. Sama -sama. Untuk soalan jenis macam mana tu Azri? Ha. Soalan berbentuk macam mana? Mhm. Uh ah -huh. uh, okey, jawapan tu boleh diterima dalam langkah contoh langkah dua, dia boleh diterima lah jawapan. Oh. Tu. Saya rasa hmm. masuk dia Cik Akmal hmm. pada soalan yang jenis memilih langkah kerja tu, susunan tu. Betul tak Azri ya? pilih ya, ya, langkah ya, ya. kerja kan? Ya, ya itu. Ya. Ha ya, saya faham. Uh -huh. Pertanyaan uh, Saudara Azri dah harap kita. Ha uh -huh. Okey sebenarnya uh, untuk langkah-langkah kerja ni ada kalanya untuk sistem tertentu dia boleh twist. Ha boleh twist. Sama ada nak buka ini dulu ke ini dulu. Hmm. -mm. Tak ada masalah. Okey. Ha, tapi tak semua eh Azri kena berhati-hati eh ya. bukan semua soalan dia akan jawapan dia macam tu. Mm -hmm. Kamu kena spesifik yeah, kepada yeah. sistem. Okey kalau boleh ha, tanya cikgu kat sekolah apa yang paling tepat untuk langkah berkenaan. Baik, yeah. itu dia. Alright, jadi terjawablah sudah soalan daripada Azri. Mungkin yang lain ada? Yeah. Kalau kita tadi macam tiada, cikgu ada orang semua dah, orang dah yakin. Ha, oh, untuk menjawab bagi kertas sini. Okey. Cikgu, yeah. mungkin cikgu ada tips ah kepada calon-calon SP yang mengambil subjek ini, cikgu, secara ringkas. Silakan. Ya, pesanan saya untuk murid-murid semua, mm -hmm. pastikan kamu baca semua soalan dengan Betul, jangan hmm. tengok gupah nak menjawab. Pastikan spesifik. Apa sistem yang sedang kita lihat? Okey. Dan pastikan komponen yang kamu nyatakan tu betul, langkah hmm. kerja yang betul dan pastikan menjawab di ruang jawapan. Tolong jawab di ruang jawapan. Jangan jawab di atas jangan kertas soalan. Jangan jawab di kertas yang berasingan, okay. jangan jawab di bahagian lain, di tepi jangan. Dia hmm. ada bagi tadi ruang jawapan. Tandakan di situ, pastikan gunakan tulisan yang boleh dan senang dibaca. Baik. Jadi terima kasih banyak-banyak cikgu di atas perkongsian tersebut dan saya pasti cikgu juga mendoakan kepada calon-calon SPM yang mengambil subjek ini untuk mendapatkan keputusan yang cemerlang dan kita juga ingin berterima kasih kepada kawan-kawan kita untuk sekolah pilihan hari ini. Terima kasih semua. Selamat maju jaya dan mendapat keputusan yang cemerlang. Okey. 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 Okay. Biasalah okay. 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 petang-petang kan. Terima ya, kasih. Ya. Alright. Okey, jadi selepas ini kita akan bersama dengan sahabat saya yang membawa motor elektrik iaitu Afiq Shazwan bagi subjek menservis peralatan penyejukan dan penyaman udara kertas satu. Semuanya selepas ini dalam road to success SSP yang 2020 saya Akmal Nazri. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Dide TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Izani Deniel bin Muhammad Fazli dari ST akan menderiki peperiksaan menservis motosikal. Saya berharap, saya berharap akan dapat menjawab SPM dengan cemerlan dengan program didik EV KPM amat berguna untuk kami semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syafiq Bagu Mazani dari SMC Manurai. Calon SPM 2020. Akan menuruti perbezaan muslim-muslim Saya berharap akan dapat menjawab SPM dengan cemerlang dengan program Didik TV, KPN amat berguna untuk kami semua. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya Ali Sabana bin Cik Agus, bapa kepada Muhammad Izwan Khairi. Merupakan bekas pelajar TV Mesirwi Motosikal SMK, uh, Maniurai, Kuala Kerai, Kelantan. Pada pendapat saya, mata pelajaran ini sangat penting untuk yang berminat dengan kemahiran. Alhamdulillah, anak saya kini telah berjaya dan bekerja sepenuhnya. Saya doakan pelajar-pelajar 2020 akan berjaya juga. Sekian, terima kasih.